Hello semua, baru-baru ni Syirah jumpa platform membeli belah yang sangat bagus menjual semua jenis barangan seperti beg fashion lelaki dan wanita, jam tangan, produk elektronik dan juga barang anime. By the way, memang murah gila kalau nak dibandingkan dengan harga pasaran dekat luar sana. Nak tahu? Jom sini I share. Platform ni ialah Honeybox, boleh dipanggil platform membeli belah yang sangat menarik dekat sini dan juga dia mempunyai blind box game sampai korang ketagih nak main. Selepas korang daftar, korang boleh mendapat banyak diskaun, kupon dan bonus yang boleh digunakan untuk penggunaan dengan diskaun tertinggi sebanyak 50%. Korang boleh pilih random favorite blind box to start first unboxing game. Pertama, korang gunakan gajah yang diberikan oleh sistem untuk membeli peluang unboxing dan pilih untuk menggunakan bonus dan bayar dekat sini. Klik untuk pengesahkan pembayaran dan kemudian tunggu keputusan unboxing. Kalau gagal, korang boleh cuba and cuba lagi sampai dapat hadiah. Wah, luar biasa. Kadar kemenangan yang sangat menakjubkan. Kalau korang tak puas hati dengan hadiah, korang juga boleh pilih untuk menebusnya and wang yang diperolehi daripada penebusan akan dihantar ke akaun peribadi platform dengan segera. Kalau korang suka sangat item yang korang draw, korang juga boleh memohon untuk perhantaran. Korang hanya perlu klik kotak di sudut kanan atas, pilih produk yang korang suka dan mohon perhantaran dekat sini. Kemudian tunggu beberapa hari dan produk akan dihantar dekat korang dengan lancar. Ha, korang berminat tak? Cepat bawa kawan korang experience surprise and keseronokan yang paling best ni. Bye!